Hari ni berapa bulan hari ni? Hari ni 5 hari bulan 5 hari bulan 12. Hari jadi satu apa dah? Budak syuting kita. Kita nak prank dia. Kita nak prank dia sekali ni. Kita nak prank dia, kita nak khianat. Kadang awak lah yang ramai-ramai. Cuma dia tak tahu. Kita nak pergi beli kit. Pertama kali kita beli kit dulu. Kita kit. Okay, kita ni kedai kek. Kita akan beli kek lah di sini. Eh, kita akan buat prank deh. Saya telefon dah. Ramai-ramai ni, pupuk ni telefon belakang dah. Saya telefon belakang dah. Ada beberapa orang tu dia tak boleh nak join lah sebab mungkin jauh okay. Tapi tak apalah, kita buat mana ada dah. Kita buat mana ada, saya telefon. Ada orang lagi hotak. Yes, kita. Jare. Hello. Ni ada dekat sini tempat dah ni. Ada syuting yang ini, ada syuting. Pukul 1. Ayat belakang dah. Popok ni syuting dekat Kedanang dah. Dekat Kedanang. Kupus itu belakang pukul 1. Dah. Beres. Hello. Wah. Hari ni kita nak buat prank. Hari ni jadi Aidilfitri. Jadi kita nak buat di kedai nang. Kita telefon belakang dah orang lain. Cuma kau bos sore lagi tak telefon. Dalam pukul 1 di situ dah. Dan ni duk tengah beli kek. Beli kek, beli gandum, beli telur, beli budu. Kita nak mandi. Kita nak mandi. Nampak payah sangat nak mandi. Kita mandi je. Dalam pukul 1 dah. Bila lah kita dalam pukul 1 Kedanang kita ada airport Sokmo terlepas syuting. Kedanang tu kita buat relax sebab situ dah kita raya, kita ada syuting situ hari ni. Jadi pukul 1 pakai ada situ. Mari tu. Dah. Okey boh. Okey. Beres. Telefon ke Tuk ngena. Kita telefon ke Tuk Ngulu. Kita orang dengan Tuk Ngulu memek eh. Tuk Ngulu ke kapo kita ni dah sapu habis. Dia sapu habis. Anak mungkin dia. Tu dia. Tuk landing kita orang nak beli dah ni, beli kek, beli gandum, beli budu. Kapalah. Ai mau di situ dah. Oh, ramah. Oh tu kawan-kawan Tok Ngulu ni hebat. Tok Ngulu sejak awal daripada
Orang hak nyu. Ha, tak jumpa dah cari tak ngono lagu ni. Lah ni demo hoyak ko nang patah. Hoyak ko nang patah. Kita nak kita nak nak tempat ya. Nak ubah kedai ni. Tapi aku suruh sinilah kita tak bakar pun kedai dia. Kita tak ada. Tak ada. Lah ni for ni stand babak ya. Kawe ni stand pakai kai boleh boleh kereta lah. Nanti kita kawe tok semua kamera apa semua. Ya siapa? Lepas tu kita pun per lalu leh. Awak nak ID ID bagi dan mau ID? ID nanti tengok suruh ID ke. Ha leh. Eh dah ala hal lain kawe lakon dah. Ha. Okey dah. Mere boh. Okey, tunggu dulu ayat dah. Orang kuat kita ayat dah. Okey. Siapa lagi? Tak ada lah. Nanti apa-apa tengok deh. Okey, hari ni kita syuting sambungnya cerita eh. Okey, sambungnya cerita ni Heidi Puteri ni. Sambungnya cerita. Musim apa? Musim apa? Tujuh. Musim tu tujuh dah. Okey deh. Tak sabar dah ni. Mana lagi ya? Oh, boleh-boleh kau jangan nunggu. Hai. Okey. Bila jadi anaknya? Ceritanya? Ceritanya ni bila ayat action tu ID buat kena. Bagaimana kita nak baterah? Oh, kapal kita ni penuh dengan gitu dah. Kerja-kerja jahat kan. Lepas tu kerja jahat kan. Lepas tu ada yang tak tahu dah. Aku tak tahu bin ya. Ha? Ni kita tak mengulu ni, kita dah tak mengulu. Tak. Boleh, tak mengulu. Dia mana sini tu? Dia mana? Tu masuk kat ni tak? Dia mana kerja? Aku nak. Selalu ada.
yang berarti tuh besar.